Mereka sedang melalui alam barzakh sekarang. Dan yang akhir sekali alam akhirat. Alam akhirat. Itu yang akhir sekali. Jadi berapa alam yang kita lalui dalam perjalanan kita ni? 5 alam. Jadi dunia ni transit, tempat singgah yang sementara. Tempat singgah yang sementara. Sebab itulah wa dzakarallaha katsiran, dan yang ingat kepada Allah banyak-banyak. Jadi kita menjadikan Nabi SAW itu sebagai role model, sebagai contoh terbaik, uswatun hasanah. Allah Ta'ala tak gunakan perkataan ahsanah uswatan, tak. Sebab kalau Allah Ta'ala gunakan ahsanah uswatan, menunjukkan ada contoh yang baik juga, tapi contoh Nabi yang terbaik. Ini salah satunya contoh yang ada. Yang paling baik ialah Nabi SAW. Tak ada contoh yang sebaik, contoh yang kita boleh lihat pada Nabi SAW. Itu. Jadi sebab itulah para sahabat ni yang jadi ahli sufah, penuntut-penuntut ilmu ni, mereka follow segala pergerakan Nabi SAW sekadar yang mereka terdaya. Mereka ikut. Tak semua pergerakan Nabi boleh diikut oleh para sahabat ni. Kalau Nabi dah di rumah bersama isteri, mana boleh sahabat ikut? Iyalah. Katalah Anas bin Malik radhiyallahu anhu sebagai khadim, sebagai pembantu Nabi SAW, pun tak boleh ikut sepanjang masa. Bila Nabi bersama dengan Siti Aisyah, itu dah privasi Nabi, kehidupan peribadi Nabi dengan isteri. Bagi dari situ kita tengok pula apa yang diceritakan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha pula. Bagaimanakah kehidupan Nabi bersama, kehidupan peribadi Nabi, macam mana Nabi mandi, macam mana Nabi pergi beli air, macam mana Nabi bergaul dengan isteri. Nampak? Sehingga dekat Nabi ni tahajud di rumah, itu semua diceritakan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, isteri baginda. Kalau dalam rumah pula, Anas boleh cerita, sebab Anas ni pembantu Nabi, pembantu rumah Nabi, pembantu khas Nabi. Kalau di luar tu, di luar rumah, boleh tak Abu Hurairah cerita, sebab Abu Hurairah ni murid Nabi SAW. Okey, baik. Para pemuda juga tidak hanya mengambil ilmu dalam bentuk teori semata-mata, bahkan terus dipraktikkan dan diterjemahkan dalam perbuatan. Maka pastilah uslub ini lebih jelas dalam diri mereka dan disukai oleh jiwa mereka. Keadaan ini jugalah yang sama berlaku kepada kebanyakan sahabat baginda, yakni yang belajar secara langsung daripada baginda dan menjadikan baginda sebagai qudwah dan contoh terbaik untuk mereka. Jadi mana bila sahabat tengok apa yang Nabi buat, sahabat tu buat. Kan? Kerana Nabi sendiri pun pesan kepada para sahabat radhiyallahu anhu, sallu kama ra'aitumuni usolli. Semayanglah kamu macam mana kamu lihat aku semayang. Jadi para sahabat tengok pun semua ikut. Kan? Jadi segala apa yang Nabi lakukan dalam solat, dalam perbuatan solat baginda dan yang sekitarnya, diikuti oleh para sahabat radhiyallahu anhu. Sebab itulah para sahabat, sebab itulah kita lihat ada hadis-hadis yang menunjukkan Nabi SAW berwirid. Sebab kalau Nabi SAW berwirid seorang, tak dengar suara, sahabat tak dapat merekodkan apa yang Nabi sebut dalam wirid, dalam zikir. Jadi pasti ada ketikanya Nabi SAW menzahirkan, menjaharkan wirid tersebut, supaya sahabat-sahabat di belakang boleh ikut, boleh follow. Kalau Nabi zikir perlahan-lahan, mana nak dengar? Memang tak dengar dah, macam dalam kelambu bunyi. Tapi bila Nabi berzikir dengan jahar, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'ud salam, Baina Rabbana bisalam wa adkhilna jannata darus salam, tabarak Rabbana wa ta'ala ya dzal ikram. Maka sahabat di belakang boleh dengar dan berikut. Nampak? Itu dia. Jadi maknanya setiap apa yang Nabi lakukan itu diikuti oleh para sahabat radhiyallahu anhu.
Kerana apa yang Nabi buat itu akan jadi ikutan, akan jadi panduan. Sahabat-sahabat nanti pula bila mereka pergi ke mana-mana, murid-murid mereka pula yang akan ikut apa yang mereka buat. Dan begitulah seterusnya sampai ke hari ini. Kita pun belajar berwudu, belajar sembahyang kan? Ada guru kita, ya tak? Ada guru kita, ustaz-ustaz kita, ustazah-ustazah kita di sekolah agama, di madrasah. Kalau dulu madrasah, sekarang sekolah rendah agama, sekolah agama rakyat. Ustaz tunjukkan, kamu ikut semua ya. Besuk muka, tangan, kepala. Jadi budak-budak semua ikut. Semayang pula, kamu ikut macam mana saya semayang. Kemudian budak-budak ni akan melakonkan balik semayang. Jadi ustaz ni tengok seorang-seorang betul ke tak betul ke, macam mana angkat takbir, bagaimana qiyam, tegak, rukuk macam mana, sujud macam mana. Begitulah ya asal usulnya. Para sahabat radhiyallahu melihat perlakuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau tuan-tuan, kalau kita belajar tentang sifat solat Nabi, kita akan dapati kebanyakan hadis yang menceritakan perlakuan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah perkataan para sahabat, bukan perkataan Nabi. Perkataan sahabat cerita. Kalau bahasa kita dipanggil description, dipanggil bahasa Inggeris. Ya, bagaimana mereka menceritakan, menggambarkan perlakuan solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka cerita Nabi ni macam mana duduk, macam mana sujud, macam mana. Mereka cerita, bukan Nabi cerita. Sebab Nabi buat, mereka tengok, mereka ceritakan kepada murid-murid mereka. Gitu. Wallahu Rasulullah alam. Kita lihat muka saya seterusnya. Yang kedua, baginda merupakan makhluk yang paling sempurna dan himpunan segala qudwah. Ini dia. Macam saya kata tadi lah, uswatun hasanah. Contoh yang terbaik, uswatun, satu-satunya contoh yang terbaik. Tak ada contoh lain yang sebaik contoh yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kita ikuti. Tak ada contoh yang sebaik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu Allah Taala gunakan uswatun hasanah. Nabi Allah Taala tak gunakan macam saya tadi ahsanah uswatan, tak. Tapi untuk kita, tengok surah Al-Mulk, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayat kedua surah Al-Mulk. Kan, dialah yang menciptakan untuk manusia itu khalaqal mauta wal hayat, menciptakan untuk manusia itu kematian dan kehidupan. Kan, kenapa disebut kematian? Tiap-tiap dia hidup pasti akan mati. Itu sebab disebut mati tu. Pasal manusia tahu lah, manusia hidup, takkan manusia mati, manusia hidup. Jadi disebut mati itu kerana asal usul manusia pun tak ada. Daripada tak ada, dia ada. Jadi ada. Kemudian tiada. Jadi disebut kematian dahulu, kemudian kehidupan. Liyabluwakum, untuk Allah Ta'ala uji, ayyukum, siapakah di antara kamu ahsanu amala, yang paling baik amalan itu. Kita ni memang kita bersaing, kan? Siapa di antara kita ni yang Allah Ta'ala nampak nanti paling baik amalan dia. Jadi ada manusia yang zalimun li nafsi. Ada manusia yang zalim kepada diri dia. Sibuk dunia, dah umur 65 pun dunia je. Tak fikir akhirat esok, dunia. Tak habis-habis. Tanah. Pasal tanah pun nak bergaduh dah, tua-tua bangka bergaduh pasal tanah. Dengan orang